Ada orang tanya saya, bang, abang ni tunjuk saya servis aircon, servis aircon, servis aircon, servis aircon. Tapi abang tak pernah tunjuk saya pun macam mana cara nak masuk geng gas aircon kan. Kenapa kau nak masuk gas aircon? Sebab otak kau dah kena cuci. Yang di mana servis aircon kena masuk gas. Kesian kau. Tak, sebenarnya macam ni. Okay, saya bagi tahu. Bagi tahu tau. Teknisyen-teknisyen jangan marah eh. Okay, apa saya nak bagi tahu adalah gas aircon takkan habis kalau tak ada bocor. Siapa yang kata tiap-tiap servis kena masuk gas, kau panggil dia jumpa aku. Cik, belagak. Tak adalah. Maksudnya saya nak beritahu, gas aircon takkan habis. Gas aircon takkan habis. So, maksudnya kalau setiap kali technician datang rumah, servis aircon korang, lepas tu kata, bang, saya tadi top up gas 40 PSI. Bang, tadi 6 bulan lagi, bang, saya tadi masuk gas 30 PSI. Bermaksud aircon abang tu ada bocor. So, setiap kali dia servis, kalau dia kata ada masuk gas, suruh dia minta dia tolong cari kat mana bocor. Okay, sebab aircon gas takkan habis. Faham eh? So, punca aircon bocor disebabkan apa? Sebab kau tak servis. Bila kau tak servis aircon, condenser penuh dengan habuk, dia jadi high pressure. High pressure tu pipe terlampau panas. Bila pipe terlampau panas, dia akan berlaku apa tau? Tekanan tinggi. Tekanan ni akan jadi apa? Jadi bocor. Macam itulah. So, jadinya, untuk mengelakkan aircon korang bocor, korang servis aircon. Sekarang dah tak susah lah. Servis aircon guna BC Pro je. Kan? Servis aircon guna BC Pro je. Modal RM45. Satu botol boleh servis 3 biji aircon. Kerja senang. So, tak ada alasan lagi dah. Ingat eh? Aircon, gas tak payah isi kalau tak ada bocor. Kalau tiap 6 bulan kena masuk gas, bermaksud ada bocor.